Batuk bersing baca Fatihah, kena ulang balik. Jawabnya, tengok kat mana batuk. Nah, atau bersing. Kalau di pertengahan ayat, kena ulang balik ayat itu. Ayat itu saja. Contoh ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kedua, Alhamdulillahirrabbilalamin. Habis ayat kedua ni, dia pun bersih. Hacing! Maka tak payah ulang. Susah dah ayat. Tapi kalau tengah ayat, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maka rosak dah ayat. Kena ulang balik, Alham. Bismillah tak payah dah. Faham tak ni? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dah leh gitu. Kena ulang balik siratal ladzi. Nah, ihdina dak wajib. Neh. Tapi kalau hujung tak apa. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ada. Tak ada masalah. Nampak? Kena ulang daripada depan. Kalau belakang tak payah ulang. Waladhalin. Cing. Ada masalah. Jangan tengah ayat. Okey. Tak ada orang batuk jadi molek bacaan. Tak ada orang bersing comel makhraj. Tak bersing pun punah kandung makhraj. Nah.